Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh So macam biasa hari ni kita akan buat ulasan perlawanan Liga Super Antara JDT vs Terengganu Yang mana JDT menang 5-0 lah Dan untuk game ni Jairo perform Saya boleh katakan dari segi finishing wise Dari segi positioning Memang dia perform lah dan berjaya menjaringkan hat-trick Oh, satu pencapaian yang bagus lah untuk Jairo uh, manakala untuk Baxen bagi game ni dia berjaya menjadikan satu gol yang lawak tetapi boleh dikatakan ada beberapa peluang yang dia dapatkan boleh saya katakan clear chance lah tetapi dia kurang clinical yang mana satu percubaannya dinafikan oleh Alif Zakaria atas lain sepakkan penalti beliau kena tiang kalau tak mungkin Bexen juga boleh mencatatkan hat-trick lah jadi untuk comparison between Bexen dengan Jairo untuk game ni sahaja Jairo in term of clinical dan juga finishing wise Jairo bagus lah untuk game ni tetapi tidak menafikan yang Bexen juga menyumbang satu gol yang lawa cumanya dia miss beberapa peluang ke masalah tapi itu tidak menunjukkan yang prestasi sebenar antara kedua-dua pemain ni sebab apa? sebab Batson still lagi carry dan still lagi perform uh, sekiranya beliau diturunkan bagi saya still lagi Batson is the first choice lah untuk pasukan JDT berbanding dari Jairo baik tanpa membuang masa mari kita masuk ke dalam ulasan pelawanan untuk ulasan pelawanan kali ini saya akan mulakan dengan Johor Darul Takzim lah apakah perkara yang bagus ataupun perkara yang konsisten yang dilakukan oleh pasukan JDT perkara pertama yang saya nak highlightkan adalah di bahagian tengah kalau kita lihat di bahagian tengah pasukan JDT mereka menukar Uh, sedikit first eleven lah iaitu mereka meletakkan Nacho Mendes kembali kepada holding midfielder berpartner dengan Afiq Fazail dan juga AKZ jadi ketiga-tiga player di bahagian tengah ni sebenarnya sangat-sangat bagus sebab boleh dikatakan ketiga-tiga player ni in term of positioning mereka agak fleksibel dan selalu bergerak serta rotate antara satu sama lain lah. Cumanya dari segi konsistensi untuk game ni saya nak puji Nacho Mendes sebab dah dalam beberapa game ataupun dalam beberapa video saya yang lepas saya sering highlight tentang peranan Nacho Mendes yang bermain sekiranya dia tak fokus sangat untuk defensive duty dan dia involve dengan bahagian serangan maka dia akan jadi player yang lebih bagus lah ataupun dia move untuk berada di final third ataupun berada di zone 14 untuk bertindak sebagai pemain yang more to attacking minded maka dia akan berjaya untuk jadi lebih efisien dalam penggunaan beliau di bahagian tengah lah so semalam Nacho Mendes berjaya create dua assist So dekat situ sebenarnya menunjukkan yang Nacho Mendes The quality of Nacho Mendes sebenarnya adalah more to attacking gameplay Ataupun more kepada penyerang lah Jadi bila mana dia involve kepada bahagian serangan Dan juga bergerak lebih kepada menyerang Maka dia boleh buat game dengan lebih baik Sebab apa? Sebab satu dari segi kualiti passing yang dia ada, yang kedua dari segi vision yang dia ada yang mana dia boleh meletakkan bola buat through ball, buat lob chip dan sebagainya. Contoh macam mana dia pass kepada Roman Morales untuk gol kedua pasukan JDT, macam mana dia assist kepada Jairo untuk gol ke berapa saya tak ingat tapi kepada Jairo tu satu inisiatif yang bagus daripada Nacho Mendes yang mana dia melakukan early press, dia intercept bola dia kontrol bola lepas tu dia throw ball kepada Jairo Jairo finishkan dengan baik lah so dekat situ kita boleh nampak the quality of Nacho Mendes bila dia involve dan juga menjadi seorang player yang rajin untuk bergerak kepada bahagian serangan dan melakukan killer-killer pass he is the very effective and efficient in that playstyle lah so saya suka tentang benda tu lah dan untuk AKZ macam biasa dia kreativiti dia detail tempo dan macam mana dan benda ni dekat bahagian tengah di stabilkan oleh of course lah Afif Fazail sebab Afif Fazail yang banyak bertindak dari segi work rate untuk covering mode satu defensive duty dan juga untuk uh, collect the ball pada bawah dan juga memberi space kepada Nacho dan juga Akazek untuk roaming ataupun bergerak lebih ke bahagian atas lah. Itu yang saya suka lah tentang bahagian tengah dan di second half mereka bawa masuk Nacho Insa pun. Nacho Insa focusing more on defensive and then that's why lah uh, Nacho Mendes boleh bergerak dan juga melakukan early press dan intercept bola di kawasan lawan untuk goal yang dia assist kepada Jairo. So Nacho Mendes more tu uh, boleh bergerak lebih ke depan bila ada Nacho Insa yang provide dia coverage dekat middle third dan juga protect dia battery lah itu yang pertama yang kedua kalau kita lihat in term of uh, gameplay GDT mereka still lagi stick to the battery punya position lah dan untuk game ni kalau kita lihat battery mereka adalah Isrofilov Matt dan juga Gauder which is bagi saya untuk Isrofilov Uh, he is one of the best uh, player yang JDT boleh letak sebagai central center back sebab dia boleh untuk melakukan diagonal pass daripada bawah long ball dan sebagainya untuk change side dia punya contribution untuk bermain secara direct is very effective ataupun untuk mencari player di winger dengan passing jauh dia memang solid lah dan dalam masa yang sama dia sebenarnya player yang boleh dijadikan sebagai target dalam situasi set pieces uh, semalam kalau tengok early, early phase ataupun early game JDT dapat guna kick pun Israfilov boleh boleh lagi dapat heading yang dia tak dikawal ha, tapi dia baca assist kat Glauder Glauder pula dia punya tandukan melambung tinggi sikit lah tapi untuk Isra Filaf dia boleh bertindak in term of attacking contribution dia boleh involve dalam set pieces dan juga boleh play from the back dengan long ball yang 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 bagus lah yang accurate so benda tu saya suka dan untuk Glauder sebenarnya this is another side of Glauder kalau Antonio Glauder kalau awak tengok Antonio Glauder sebelum ni dia focusing more to contribute dalam kotak penalti bila dia situasi set piece even dia bermain sebagai wider centre back ataupun left centre back uh, dia jarang untuk bergerak naik buat overlap dan sebagainya tetapi untuk game ni semalam kita boleh nampak another side of uh, Glauder yang mana dia bermain dengan boleh bawa bola ke depan dia covering on the wide area dia buat overlapping dia cross and so there is another side of Glauder which is saya rasa Glauder tak pernah menunjukkan this type of gameplay dalam Liga Super apa sebelum ni yang mana dia eager untuk menyerang dengan bawa bola dengan overlap yang efektif so Glauder buktikan semalam dengan combination play dia dengan Oscar Arribas di kiri is very good Oscar Arribas di kiri pun uh, dengan satu assist benda tu bagus lah and so overall untuk defend midfield dengan kiri pasukan JDT is very efektif untuk kanan Arif Aiman macam biasa memang mengucang acilkan pertahanan Terengganu dengan sangat banyak lah Ubay uh, having a bit struggle lah dia dia, dia a bit struggle uh, struggling lah nak lawan dengan di five dekat bahagian kanan in term of dia punya dribbling body fence dan sebagainya so overall JDT is uh, something yang bagus dan backsen untuk game ni uh, bagi saya the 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 the, the, the combination antara backsen dengan Romel Morales uh, is a very good combination dan Romel dikeluarkan dengan dibawa masuk Jairo pun uh, combination yang baik yang mana backsen banyak drop deeper banyak create space dan untuk game ni bila combination dengan Jairo kita boleh nampak uh, two different play style yang mana Jairo ni lebih sesuai diletakkan sebagai poacher ataupun target man yang mana dia kena ada orang supply the ball so Batson dia dia tak diletakkan sebagai focal point dia drop deeper dia create space pada Jairo Jairo pula game ni dia improvise daripada segi dia punya positioning sebab dia punya position untuk game ni is a very solid lah boleh saya katakan bila bola sampai ya, dia dalam kedudukan yang ready to make a goal lah untuk buat goal so Jairo improve that thing so dia boleh suit dengan dengan uh, duo dengan partner dengan Batson so Batson create space Jairo uh, manfaatkan... Uh, position... Lepas tu... Batson tarik defend dan sebagainya... Attract... Jairo uh, adalah kedudukan yang empty... Tak dijaga... Tak dimaking... And then go lah... So benda tu positif side lah... Untuk serangan GDT... Mereka boleh rotate... Selepas kehilangan Figueredo... Mereka ada... Uh, tiga player yang mereka boleh rotate... Uh, to play the good football lah... And, jadi overall not bad... Cumanya defensive uh, side... Mungkin mereka perlu aware... Dan juga perlu improve... In term of awareness... Dan juga... Hilang bola di kawasan sendiri lah. Ataupun beri uh, ruang pada pihak lawan untuk bermain dengan counter attack. Ataupun secara terbuka sikit lah. Sebab defense malam pun ada kucing-kucing sikit. Okey, back to Terengganu. Untuk Terengganu, to be honest, mereka datang dengan satu identiti yang tak berapa jelas. Sebab untuk the early game, dalam 35 minit pertama. Uh, Terengganu turun dengan satu formation lebih kepada 5 pass. 532 dia letak Ahyar Rashid dan juga a uh, Gabi bermain sebagai dua striker dengan tiga midfield Kyo, Kyo Min o dan juga partner dengan Karika dan juga Nurilo dan back five lah termasuk Diego Landi Syarun Nizam apa semua tapi in term of gameplay mereka dalam back five mereka mempunyai masalah yang mana mereka tak ada proper player yang boleh connect the dots untuk masuk ke final third pihak lawan ataupun dalam kotak penalti so the the point is mereka tak ada striker yang boleh untuk mereka cari di bahagian depan sebab two type of striker yang mereka letak uh, adalah Gabi dengan Ayan Rashid more to wider area ataupun more to prolific winger dan kadeka as a fast fastna is not very effective so benda tu yang menjadi permasalahan mereka untuk mereka cari target ataupun striker di depan uh, 35 minit uh, pertama memang struggle untuk attack Nampak boleh go Tapi mereka uh, Buntu bila masuk Ke final third So Coach Bud buat pertukaran Formation Back to 4 4-3-3 Dengan kemasukan Sam Tapi To be honest Sam is not contributing Too much lah Bagi saya terengganu Untuk season uh, ni Dan juga beberapa season Ataupun sepanjang Liga Super ni Mereka sebenarnya Mempunyai masalah Yang ketara Untuk mencari Striker yang prolific Ada Mabela Tapi Mabela mungkin dan Jadi benda tersebut Mereka tak boleh Nak contribute banyak Untuk game ni Mikfil Kareka Doing a very good job bagi saya in term of work rate, pressing, bawa bola semua bagus. Ahya Rashid pun ada great chance. Semuanya bagaimana mereka nak link up very well benda tu jadi masalah lah sebab untuk game ni Sam pun dia dimarking dengan baik oleh Glauder dan juga Israfilov. so Sam is not a typical striker yang dia boleh buat something bila dia kena marking so tak marking dia tak boleh buat apa uh, cumanya benda yang kita boleh kritik adalah di defend. Defend Terengganu is very worse lah untuk season ni ramai mungkin akan kecam Degolandis tapi bagi saya untuk dua gol pertama pasukan Terengganu uh, Jeriti dapatkan bukannya kesalahan Degolandis saya pun tak faham kenapa Degolandis yang dikeluarkan. Cumanya uh, yang paling ketara adalah Kiyo Min Oh uh, Pemain baru pasukan Terengganu Sepatutnya dia defensive midfielder Tapi dia tak boleh nak contribute much Untuk cover the back 5 Ataupun back 3 pasukan Terengganu Which is bagi bahagian tengah Pasukan Terengganu ni banyak loophole So benda tu terpaksa Uh, Kiyomi O tak boleh buat apa-apa Sepatutnya mungkin Saifu Jarum Aludin Dengan Akram Mahinan Akan lebih agresif Kalau diletakkan Tapi Kiyomi O Sepatutnya dikeluarkan lah Bagi saya Dan di Landis pun Tak sepatutnya dikeluarkan uh, Sebab lepas di Landis keluar tu Defend side Pasukan Terengganu Lebih banyak mistake-mistake Yang berlaku So Supposedly Back five is not that bad Tapi mereka punya midfield Tak function lah Antara Norilo dengan Kiyomi O Dua-dua tak boleh buat game uh, Untuk game ni Memang tak boleh uh, produktif Untuk uh, back pun tak boleh nak go much uh, to attacking, so mereka banyak untuk bergerak, so the progression ball is not there, mereka tak dapat something uh, the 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 player yang boleh saya katakan hidup dalam game ni hanyalah Uh, Kareka dengan Ahya Rashid uh, So mereka berdua Yang banyak bergerak-gerak Tapi itulah Tak boleh nak buat something juga Jadi overall Terengganu memang Masalah dekat defend In term of set pieces pun Mereka kena perbaiki In term of man marking Ataupun zonal marking pun Mereka kena perbaiki Midfield kena lebih agresif Kalau nak letak Kiamin O Mereka kena lebih produktif uh, Untuk partner Dan juga bentuk Combination play Nak buat ball progression Apa bersama dengan Nurilo Kalau tak Nurilo memang tak hidup Kalau ada player seperti Kiamin O and Kareka seorang Nak depend kat dia susah Nak letak Ahya Rashid Main dekat uh, Tengah uh, Ataupun lebih pada Nero dengan Gabi Is not uh, very effective So, mereka bawa masuk Sam Which is sepatutnya Dua winger ni Boleh contribute more to Sam Tapi Sam kena tight marking Pun tak boleh nak buat apa So, they need uh, Striker yang lebih prolific Yang boleh receive the ball Boleh beat the defense Boleh beat the marking uh, Movement lebih banyak Untuk mereka buat lah And jadi Deserve lah Kalau 5-0 tu Deserve lah Memang bermasalah lah Semalam Terengganu So, saya mengharapkan Terengganu season ni Awal-awal bagus Tapi mai sekarang Hmm agak mengecewakan lah. Jadi itu je lah ulasan saya. Assalamualaikum.